Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar tingkatan 4 KSSM. Bab 4 era peralihan kuasa British di negara kita. Di bawah tajuk kecilnya, penyerahan Sarawak kepada kerajaan British. Sebelum cikgu nak mengajar, cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Okey, di bawah tajuk penyerahan Sarawak kepada kerajaan British ada tiga perkara yang akan dipelajari. Yang pertama, pentadbiran tentera di Sarawak. Yang kedua, faktor penyerahan Sarawak kepada British. Dan yang ketiga, proses penyerahan Sarawak kepada British. Baiklah, kita lihat satu persatu dulu. Yang pertama, pentadbiran tentera di Sarawak. Pentadbiran tentera selepas Perang Dunia Kedua tamat ada dua pentadbiran. Yang pertama, oleh British Borneo Civil Affairs Unit Ataupun sikatannya BBCAU. BB Chow. BB ke mana? BB Chow. Tentera ini daripada negara Australia. Bermula pada tahun 11 September 1945. Kemudiannya diganti oleh British Military Army. Ataupun sikatannya BMA. Daripada negara British. Dia bermula bila? Pada tahun 1946. Men Selang setahun sahaja. Jadi semua ada apa pertabiran tentera di Sarawak? Ada dua pertabiran. Yang pertama British Borneo Civil Affairs Unit ataupun BB Chow. Dan yang kedua oleh British Military Army. Sikatan dia BMA. Pada 1 Julai 1946, Perdana Beruk menyerahkan Sarawak kepada Kerajaan British. Penyerahan ini mendapat tentangan hebat daripada masyarakat tempatan di Sarawak. Jadi kesimpulan ada apa pentadbiran tentera Brit tentera di Sarawak? Ada dua pentadbiran tentera. Yang pertama BB Chow iaitu British Borneo Civil Affairs Unit, yang kedua BMA, British Military Army. Okey, kita lihat Faktor penyerahan Sarawak kepada British ada tiga faktor utama. Yang pertama masalah pewarisan tahta, yang kedua desakan kerajaan British dan yang ketiga masalah kewangan. Formula untuk faktor penyerahan Sarawak kepada British Waris desak wang Waris desak apa? Desak wang Waris desak nakkan wang Okey tengok perangkat formula Waris merujuk pada pewarisan Desak merujuk pada desakan Wang merujuk pada keuangan Jadi formula faktor penyerahan Sarawak kepada British Waris desak wang Yang pertama masalah waris tu apa? Pewarisan tahta yang kedua, desakan kerajaan British. Wang tu adalah masalah keuangan. Baiklah kita lihat satu persatu. Yang pertama masalah pewarisan tahta. Wayne Brook ni selepas perang dunia kedua beliau telah sangat tua dan uzur. Masalah timbul kerana beliau tidak mempunyai anak lelaki untuk menggantikan tempatnya sebagai raja. Selain itu juga beliau tidak mahu melantik anak saudaranya Anthony Brook, iaitu anak adiknya Bertrand Brook, sebagai penggantinya menjadi raja. Jadi ada apa tidak? Dua tidak. Yang pertama tidak mempunyai anak lelaki sebagai pegantinya untuk memegang jawatan raja di Sarawak. Dan yang kedua tidak mahu melantik Anthony Brook sebagai pegantinya. Jadi ada apa masalah pun Tahta? Ada dua masalah iaitu tidak mempunyai anak laki dan tidak mahu melantik Anthony Brooke anak adiknya iaitu Bertam Brooke. Okey tengok faktor yang kedua. Desakan kerajaan British. Ada dua kali desakan British. Yang pertama pada 19 Jun 1944. pejabat tanah jajahan British mendesak Vine Brooke memberikan kuasa yang lebih luas kepadanya untuk meluaskan penguasaan di Sarawak. Malah-malah pejabat tanah jajahan bagi tahu kat Vine Brooke dulu Bahasanya dia pernah kuasa yang lebih luas di negeri Sarawak. Tengok ada apa sebab Britain ingin menguasai Sarawak? Ada dua sebab. Yang pertama menguasai kekayaan ekonomi. Yang kedua menjaga kepentingan pelaburan British di Sarawak. Semua ni berkaitan rapat dengan apa? Berkaitan rapat dengan kepentingan ekonomi. Jadi, ada apa sebab berkaitan dengan kepentingan ekonomi? Dua sebab. Yang pertama, nak menguasai kekayaan ekonomi. Dan yang kedua, menjaga kepentingan pelaburan British di Sarawak. Kemudiannya, pada 19 Februari 1945, Pejabat Tanah Jajan British menghantar surat kepada Venebro untuk menyatakan pendirian mereka bagi mendapatkan Sarawak. Akhirnya, Baynebrut bersetuju. Jadi ada berapa kali beriti mendesak. Ada dua kali mendesak Baynebrut. Yang pertama bagi tahu bahawasanya ada penak kuasa yang lebih luas di Sarawak. Yang kedua menghantar surat untuk menyatakan pendirian mereka untuk mendapatkan Sarawak. Akhirnya Baynebrut setuju tak? Ya setuju. Ingat nak Ada berapa kali desakan dua kali. Yang pertama bagi tahu ada penak kuasa lebih luas dan yang kedua menghantar surat menyatakan pendirian depa nak dapatkan Sarawak. Okey, tengoklah sekali faktor yang ketiga iaitu masalah kewangan. Brunei bro tidak mampu untuk membangunkan semula negeri Sarawak selepas Perang Dunia Kedua kerana yang pertama ekonomi terjejas. Seperti lombong minyak musnah dan ladang getah terbiar. Ekonomi habis musnah. Selain ekonomi kemudian sosial juga terjejas seperti pendidikan dan kesihatan. Dan yang ketiga, kemudahan pengangkutan perlu dibaiki sebab habis musnah seperti jalan raya dan lapangan terbang. Jadi boleh dikatakan Sarawak ni selepas peranan kedua banyak yang perlu dibaiki dan banyak kos yang perlu dikeluarkan untuk membangunkan semula negeri Sarawak. Jadi masalah utama masalah apa? masalah dari segi keuangan nak bangunkan semula Sarawak. Kerana apa sebab? Ada tiga sebab yang sangat memerlukan keuangan membangunkan semula Sarawak. Yang pertama dari segi ekonomi yang terjejas. Contohnya, lombong minyak musnah dan ladang getah terbiar. Yang kedua, kemudahan sosial selain ekonomi, kemudahan sosial terjejas. Seperti pendidikan dan kesihatan dan yang ketiga kemudahan apa lagi? Kemudahan pengangkutan perlu dibaiki iaitu jalan raya dan lapangan terbang. Jadi semua ada apa faktor penyerahan Sarawak kepada British? Ada tiga faktor. Formulanya waris desak wang iaitu masalah apa warisan tahta desakan kerajaan British dan juga masalah keuangan. Okey, seterusnya kita lihat proses penyerahan Sarawak kepada British ada tujuh proses kesemuanya. Dia bermula daripada Vainer Brook bersetuju menyerahkan Sarawak. Kemudiannya peranan jera T. McBride untuk mendapatkan persetujuan ketua tempatan. Yang ketiga, lepas dapat persetujuan, dokumen persetujuan tersebut jera T. McBride membawanya ke England untuk menyatakan persetujuan Vainer menyerahkan Sarawak kepada British. Tetapi tanpa pengetahuan rakyat Sarawak. Jadi ada apa peranan Jerati Mac Ada dua peranan. Yang pertama mendapatkan persetujuan ketua tempatan dan yang kedua lepas dapat persetujuan menghantar dokumen persetujuan ketua tempatan kepada kerajaan British. Kemudiannya kerajaan British mengeluarkan arahan kepada Vina Brook untuk mendapatkan kelulusan majlis negeri dan persetujuan rakyat Sarawak. Kemudiannya juga Kerajaan British menghantar wakil sebagai peninjau kepada dua arahan tadi. Iaitu kelulusan majlis negeri dan persetujuan rakyat Sarawak. Jadi ada berapa tindakan Kerajaan British? Ada dua tindakan. Yang pertama, mengeluarkan arahan supaya Venerbro mendapatkan persetujuan masyarakat Sarawak dan kelulusan majlis negeri. Dan yang kedua, menghantar wakil untuk meninjau. Okey, yang ketiga majlis yang keenam. Yang keenam, Majlis Negeri mengeluarkan rang undang-undang penyerahan kepada Sarawak. Dan yang ketujuh, Sarawak disahkan sebagai tanah jajahan British. Okey, kita akan lihat satu persatu tujuh proses ini semua. Yang pertama, Fine Brooke bersetuju menyerahkan Sarawak pada 28 Februari 1950. 1915 Pejabat Tanah Jajahan Beriti Menghantar surat kepada Vainerbroek Untuk meminta beliau Menandatangani surat perjanjian Dengan Josh Henry Hall Josh apa nama dia? Josh Henry Hall Dua kali H Henry dengan Hall Iaitu setiausaha Tanah Jajahan Akhirnya pada 24 Oktober 1915 Vainerbroek bersetuju Menyerahkan Sarawak kepada British Macam mana Vainerbroek boleh bersetuju? melalui surat yang meminta beliau menandatangani surat perjanjian Dekat George Henry Hall Iaitu setiausaha tanah jajahan lepas dapat surat yang minta dia tandatangani Surat perjanjian tu Akhirnya Bainerbrook bersetuju Dia bersetuju kerana apa? Surat Yang diminta oleh Pejabat tanah jajahan Iaitu surat tu surat apa? Surat perjanjian Penyerahan Sarawak kepada British. Okey, proses yang kedua. Peranan Jera T. McBrien. Jera T. McBrien setiausaha peribadi Vina dihantar untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua tempatan. Apa peranan Jera T. McBrien? Mendapatkan persetujuan ketua tempatan. Okey, tengok proses ketiga. Lepas dapat persetujuan, Jera T. McBrien membawa dokumen persetujuan ketua tempatan ke England. Apa tujuannya? Untuk menyatakan persetujuan Vina menyerahkan Sarawak kepada British Namun penyerahan tersebut tidak diketahui oleh semua rakyat Sarawak. Majoriti rakyat Sarawak tak tahu pun tentang penyerahan tersebut. Jadi proses yang keempat, kerajaan British mengeluarkan arahan kepada Venerbrook untuk mendapatkan kelulusan majlis negeri dan persetujuan rakyat Sarawak terlebih dahulu. Sebelum nak serah Sarawak kepada British. Berapa arahan kerajaan British kepada Bandar Beruk? Dua arahan. Yang pertama, kelulusan mendapat kelulusan majlis negeri. Dan yang kedua, persetujuan rakyat Sarawak dahulu. Kemudiannya, kerajaan British menghantar wakil. Ada dua orang wakil. Yang pertama, Gamans. Dan yang kedua, Rhys William. Dua-dua orang wakil ini dihantar untuk membuat tinjauan. Tengok. Hasil tinjauan. Yang pertama, terdapat sebahagian rakyat Sarawak yang menentang penyerahan, menentang lawan apa? menyokong. Orang Cina menyokong penyerahan dan juga terdapat sebahagian rakyat Sarawak yang tidak faham apa yang dimaksudkan dengan penyerahan Sarawak. Jadi dokumen laporan tinjauan dihantar kepada Majlis Negeri untuk dibuat undian. Okey, proses yang seterusnya yang keenam. Majlis Negeri mengeluarkan rang undang-undang penyerahan. Pasal apa mengeluarkan rang undang-undang penyerahan? Setelah 19 undian dari pro penyerahan bermaksud 19 undian menyokong. Manakala yang menentang 16 undian sahaja. Disebabkan lebih menyokong, maka otomatik Majlis Negeri mengeluarkan rang undang-undang penyerahan. Jadi yang ketujuh Maka sah lah Sarawak diserahkan kepada Tanah Jajahan British. Dan Sarawak tidak lagi menjadi negeri naungan British. Sarawak diserahkan kepada British dengan secara rasminya pada 1 Julai 1946 di Kuching. Jadi semua sekali ada apa proses penyerahan Sarawak kepada British? Ada tujuh proses. Dia bermula daripada apa? Pertujuan Vainerbrook menyerahkan Sarawak kepada British. Setelah dia mendapat surat yang meminta dia menandatangani surat perjanjian di hadapan setiausaha tanah jajahan. Kemudiannya jurur Tim Brian dihantar untuk mendapatkan persetujuan ketua tempatan. Lepas dapat persetujuan ketua tempatan, jurur Tim Brian membawa dokumen persetujuan ke England tanpa pengetahuan rakyat Sarawak. Jadi kerajaan British mengeluarkan dua arahan. Yang pertama, harus mendapatkan kelulusan majlis negeri dahulu dan juga mendapatkan persetujuan rakyat Sarawak terlebih dahulu. Untuk itu, kerajaan Briti menghantar dua orang wakil iaitu Gamans dengan Rhys William untuk membuat tinjauan. Berapa keputusan hasil tinjauan? Ada tiga keputusan. Yang pertama, terdapat sebahagian bumi putera yang tidak menyokong penyerahan. Tidak menyokong lawan-lawan. Lawan dia menyokong. Siapa yang menyokong? Orang Cina menyokong. Dan terdapat sebahagian yang tak faham maksud penyerahan Sarawak. Segala dokumen laporan tentang hasil tinjauan dihantar kepada mana? Kepada Majlis Negeri untuk dibuat undian. Majlis Negeri mengeluarkan rang undang-undang penyerahan kerana terdapat 19 wakil yang menyokong dan 16 wakil yang menentang. Jadi undian lebih pada apa? Lebih pada menyokong. Sebab tu dikeluarkan rang undang-undang penyerahan. Akhirnya Sarawak disahkan menjadi milik British pada 1 Julai 1946. Okey, kita lihat contoh soalan struktur. Markahnya 244. Okey, kita lihat satu persatu. Soalan yang dulu. Dia tanya nyatakan dua bentuk pentadbiran tentera Sarawak tentera di negeri Sarawak selepas Perang Dunia ke-2. Tengok di ruangan jawapan ada nombor satu Roman, 2 Roman dah ada. Jadi jawab terus ya, tak perlu buat ayat. Jadi satu Roman tulis British Borneo Civil Affairs Unit. Ataupun boleh juga jawab BB CAU, Chow. Dan yang kedua British Military Army ataupun boleh juga jawab BMA. Ingatlah, nak tulis BB Chow pun boleh dan nak jawab BMA pun boleh. Ataupun nak tulis penuh pun boleh. British Borneo Civil Unit dan British Military Army. Okey, tengok soalan B. Mengapakah Van menyerahkan Sarawak kepada British? Apa yang soalan? Mengapakah pula mengapakah lo? Mengapakah menuju apa? Sebab sebab Van menyerahkan Sarawak kepada British. Sebab ni sama dengan apa? Sama dengan faktor. ada formula tak? Ada apa formulanya? Waris desak wang. Tengok di ruangan jawapan soalan seterusnya ni ada nombor 1 Roman, 2 Roman tak? tak ada. Jadi kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka. Jadi pembuka ambil balik kat soalan. Sebab Wainer Bro menyerahkan Sarawak kepada Beriti ialah beliau sudah tua dah uzur. Titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna number. Jadi kedua koma. Beliau tidak mempunyai anak lelaki untuk menggantikan tempatnya sebagai raja. Lepas kedua. Ketiga. Beliau tidak mahu melantik anak saudaranya Anthony Bro sebagai pegantinya. Lepas ketiga. Keempat. Pejabat Tanah Jajahan beriti mendesak Bainu Beruk memberikan kuasa yang lebih luas Kepadanya untuk meluaskan penguasaan di Sarawak Selain mendesak dengan cara meminta, apa lagi yang Pejabat Tanah Jajahan buat? Pejabat Tanah Jajahan mengeluarkan surat yang memberitahu tentang pendirian mereka untuk mendapatkan Sarawak ada lagi tak sebab? Ada lagi iaitu masalah keuangan. Selepas Perang Dunia Kedua untuk membangunkan semula Sarawak. Kemana, di mana? Di mana ekonomi terjejas. Lombong minyak musnah. Ladang getah terbiar. Selain ekonomi terjejas, kemudian sosial juga terjejas. Pendidikan kesihatan dan kemudian pengangkutan juga harus dibaiki. Iaitu jalan raya dan Lapangan terbang. Okey. Tengok soalan C. Langkah yang diperlukan menyerahkan Sarawak kepada kerajaan beriti merupakan tindakan yang tidak wajar. Kemukakan alasan anda. Jadi, tengok di ruangan jawapan. Ada nombor satu roman, dua roman tak? Tak ada. Jadi, kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib pada apa? Ada pembuka. Jadi, pembukanya. Langkah yang diperlukan menyerahkan Sarawak kepada kerajaan beriti merupakan tindakan yang tidak wajar. Kerana bercanggah dengan Perlembagaan 1941. Kedua. Penanda wacana cikgu ajak guna nombor. Jadi kedua. Sepatutnya Sarawak diberikan kemerdekaan. Titik. Lepas kedua. Ketiga. Beliau telah berjanji untuk menyerahkan Sarawak kepada penduduk Sarawak sendiri. Lepas ketiga. Keempat. Beliau terlalu tunduk dengan desakan British. Ada lagi tak jawapan lain? Boleh tambah lagi tak? Boleh. Apa lagi jawapan lain? Kelima. Ekonomi diserahkan kepada rakyat Sarawak sepenuhnya untuk di untuk dibangunkan. Keenam Waino seharusnya melantik anaknya bukan di memberikan Sarawak kepada British. Jadi memang tidak wajar. Okey tengok soalan seterusnya AC pula. AC markahnya 488. Kita tengok satu persatu. Soalan A dahulu. Jelaskan faktor-faktor penyerahan Sarawak kepada British. Apakah anda soalan? Faktor-faktor penyerahan. Ada formula tak? Ada apa formulanya? Waris desak wang. Okey, jadi pembuka untuk soalan AC ni. Faktor-faktor penyerahan Sarawak kepada British ialah benda buruk. Iaitu Raja Putih Sarawak sudah tua dan uzur titik Penanda wacan apa cikgu ajak guna nombor Jadi kedua koma Vainer Brook tidak mempunyai anak lelaki untuk menggantikan tempatnya sebagai raja Lepas kedua ketiga koma Vainer Brook juga tidak mahu melantik anak saudaranya Anthony Brook sebagai pegantinya Lepas ketiga keempat Pejabat Tanah Jajahan Beriti mendesak Vainer Brook memberikan kuasa yang lebih luas kepadanya Untuk meluaskan penguasaan di Sarawak Lepas meminta Kelima, Jabatan Tanah Jajahan Beriti menghantar surat untuk memberitahu penderia mereka mendapatkan tanah jajahan di Sarawak. Ada lagi dah masalah lain? Eh? Ada satu lagi iaitu masalah keuangan. Untuk membangunkan semula Sarawak lepas Perang Dunia kedua. Contohnya, ekonomi terjejas, kemudahan sosial pun terjejas dan juga kemudahan pengangkutan perlu dibaiki. Okey, tengok saya lambi. Terangkan proses penyerahan Sarawak kepada British pada 1 Julai 1946. Ada berapa proses semuanya? Ada tujuh proses. Bermula dengan persetujuan Vainer Brooke. Peranan Jerati McBrien dapat persetujuan. Kemudian ada kumpulan persetujuan dihantar ke England. Tindakan British ada dua. Yang pertama, mengeluarkan arahan kepada Vainer Brooke. Yang kedua, menghantar wakil untuk membuat tinjauan. Kemudiannya, Majlis Negeri mengeluarkan rang undang-undang. Dan yang ketujuh, Sarawak disahkan menjadi milik British. Okey, jadi pembukaan untuk Sarawak ni. Proses penyerahan Sarawak kepada British pada 1 Julai 1946 ialah Vainer Brook bersetuju menyerahkan Sarawak kepada British. Selepas pejabat tanah jajahan British menghantar surat kepadanya untuk meminta beliau menandatangani surat perjanjian dengan George Henry Hall iaitu setiausaha tanah jajahan. Penanda wacana apa cikgu selalu ajak guna nombor jadi kedua koma. Jera Tim Brian setiap usaha peribadi Wayne Brook dihantar untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua tempatan. Lepas kedua, ketiga jera Tim Brian membawa dokumen persetujuan ketua tempatan ke England dan persetujuan Wayne Brook untuk menyerahkan Sarawak kepada British. Namun, penyerahan itu dibuat tanpa pengetahuan rakyat Sarawak. Lepas ketiga, keempat kerajaan British mengeluarkan dua arahan iaitu mendapatkan kelulusan majlis negeri dahulu dan persetujuan rakyat Sarawak terlebih dahulu. Lepas keluar arahan, kerajaan Britain menghantar dua wakil iaitu Gaman dengan Rhys William untuk meninjau. Berapa keputusan peninjauan? Tiga keputusan. Terdapat sebahagian peribumi yang tidak menyokong tidak menyokong, lawan dia apa? Menyokong. Orang Cina menyokong. Dan terdapat sebahagian yang tidak faham. Maksud, Penyerahan Sarawak. Laporan tinjauan ini dihantar kepada, kepada siapa? Kepada Majlis Negeri untuk membuat undian. Kemudian setelah dihantar kepada Majlis Negeri. Terdapat 19 yang menyokong. 16 yang menentang. Jadi dikeluarkan rang undang-undang penyerahan. Akhirnya 1 Julai 1946. Sarawak disahkan menjadi milik British. Last sekali soalan C. Mengapakah kita perlu mempertahankan kedaulatan negara? Apakah ada soalan? Mengapakah sebab merujuk pada sebab Sebab perlu mempertahankan kedaulatan negara Jadi ambil balik dia punya pembuka dekat soalan Sebab kita perlu mempertahankan kedaulatan negara Ialah dapat membentuk pentadbiran mengikut acuan sendiri Contohnya Malaysia mengamalkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan Hal ini menyebabkan segala dasar kerajaan dapat dilaksanakan Dengan cekap dan licin Kesannya politik negara menjadi stabil Penanda wacana apa cikgu ajak guna nombor. Sebab kedua memastikan ekonomi negara terus berkembang melalui keamanan dan keamanan yang dinikmati. Huraiannya hari ini dapat menarik kedatangan pelabur asing ke dalam negara. Contohnya syarikat pelaburan Honda dan Toyota yang membuka kilangnya di Kulim, Kedah. Kesannya dapat membuka peluang pekerjaan dan meningkatkan taraf hidup rakyat. Untuk soalan kebat ada empat perkara yang cikgu ajak yang harus ditulis. Untuk soalan kebat yang terakhir. Selalu soalan kebat ni soalan last. Ada empat perkara perlu ditulis. Yang pertama, isi. Yang kedua, huraian. Huraian bermula perkataan hal ini. Yang ketiga, contohnya. Dan yang keempat, kesannya. Okey, cuba pelajar-pelajar bawa masuk. Apa sebab yang lain perlu mempertahankan kedaulatan negara? Okey, cikgu asalnya sekadar itu sahaja. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah seterusnya. Permintaan cikgu yang terakhir, tolong subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Sekian wabillahi taufiq Fiwalidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.